Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Fizri bin Johado, selaku pengurus ETTO Barbershop di bawah syarikat Nuras Fizi Enterprise, dan kami menjalankan perkhidmatan gunting rambut dan profesi di Melaka. Kami mempunyai 4 cawangan di Durian Tunggal, Yassin Bestari, Selandar dan juga di Bukit Katil. Kami mulakan operasi pada 7 Jun 2017. Kepakaran kami adalah membantu lelaki di luar sana untuk mendapatkan rambut sihat, kemas dan rapi, serta memberi peluang kerjaya dalam bidang gunting rambut kepada anak muda di luar sana, selaras dengan visi kami iaitu menjadi kedai gunting dan akademi gunting rambut yang pertama di negeri Melaka menjelang 2025. Selain gunting rambut, antara servis yang kami jalankan adalah perm iaitu kerinting rambut, keratin, relaxing, hair color, man facial dan hair treatment. ETTO menggunakan konsep melatih staff sendiri bermula zero to hero, dan kini tim ETTO adalah seramai 14 orang. ETTO juga pernah berkolaborasi dengan institut-institut pengajian awam iaitu Kolej Komuniti, Kolej Kota Melaka, Walter College dan yang terkini Wakaf Anur Corporation Berhad. ETTO juga menjalankan aktiviti tambahan kepada komuniti seperti CSR di Institusi Pengajian Tinggi Universiti Teknikal Malaysia Melaka, Kolej Komuniti Bukit Beruang, Pusat Tafiz dan juga kanak-kanak di Pusat Pendidikan Khas PDK yang terdekat. ETTO dipantau sendiri oleh saya di bahagian marketing dan juga training, dan di bahagian pengurusan dibantu oleh Puan Ainur Insyirah binti Ramli. Tahun 2023, satu unit baru telah ditubuhkan iaitu unit latihan, kerana ETTO telah memulakan membuka latihan kepada masyarakat luar, bukan hanya pada staff sendiri, dan nama terkini adalah ETTO Barber dan Academy. Harapan kami di ETTO untuk terus terbang tinggi dan terus memberi peluang pekerjaan dan menjadi platform untuk orang ramai ataupun anak muda terus bersemangat upgrade diri dan juga kemahiran diri dalam bidang gunting rambut. InsyaAllah. Sekian. Terima kasih.